Hari ini kita nak masak Maggie goreng sambal petai, okey? Di sini saya dah masukkan bawang besar yang dicincang, dipotong, bawang putih, saya ada cili dan saya ada bawang kecil serta petai serta sedikit cili bawang, okey? Kita goreng sampai dia garing dulu. Lepas tu kita masukkan Maggie yang telah direbus. Okey, ini Maggie. Saya menggunakan Maggie rempah Kari. Okey, kita gaul. Okey, kita gaul. Tada! Ini dia kita punya Maggie goreng petai. Sudah pun siap. Dan apa lagi? Masanya untuk kita bersantap.